Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahu al-mulku alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini pekan hari Rabu Batu Lima, jalan Kuala Kurau, Parit Buntar Perak. Di pasar ni ada pelbagai barang yang dijual. Di sini adalah parang dan juga peralatan lain untuk kerja ladang. Di kiri kanan jalan ke Kuala Kurau ni dijadikan tempat jualan. Jadi agak sesak sikit lah. Setiap hari Rabu pagi di Batu Lima ni, cuaca hari ini agak baik, langit cerah dan juga matahari pun sinar. YouTube. Jadi kawasan Batu Lima ni sebenarnya dia berhampiran dengan kawasan laut. Jadi ikan-ikan dari laut yang dibeli di kawasan ini kebanyakan adalah fresh, yang nelayan tangkap daripada laut dan terus dijual di sini. Kaum Melayu di kawasan ini ada juga terdapat suku Banjar. Sering juga terdengar di kawasan ini perbualan di antara mereka menggunakan bahasa Banjar.
Jadi jangan lupa tuan-tuan untuk subscribe channel ini, tanda sokongan. Ni Pak Ya daripada kampung Sebarang Tasik. Jual kopi. Jadi jika tuan-tuan berhajat untuk mendapatkan kopi kampung, bolehlah datang di ke Batu Lima ni pada hari Rabu.
Eh, baca mana? Ha. 300 dah. Ada ada. Berapa harga? 13. Betul tu, 300 betul ya? Thank you.
Jadi tuan-tuan jangan lupa untuk subscribe channel Junjungan Vlog sebagai sokongan tuan-tuan untuk mengembangkan lagi channel ini. Santan RM1, mai santan RM1, mai RM1. Kaki.
RM15 juga promo-promo. Macam-macam.